Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam update PRU 13 edisi eksklusif bersama saya Siti Sarah Ahmad Rusli. Pengarah Jabatan Undang-Undang dan Hak Asasi Manusia, Dewan Pemuda PAS Malaysia Ahmad Zamri Asad Khuzaimi mendakwa terdapat penerbangan yang disediakan kepada rakyat Sabah ke Selangor bagi tujuan membuang undi pada 5 Mei ini. Beliau berkata maklumat itu diperoleh daripada seorang kaki tangan sebuah syarikat penerbangan. Mengikut sumber dalaman tersebut, memang wujud penerbangan yang disediakan khusus untuk mereka di Sabah untuk ke Selangor. Beliau yang juga calon Parlimen Titiwangsa turut berkata pihak PAS masih menyiasat dakwaan itu dan akan mengambil tindakan bagi mengelakkan mereka mengundi pada 5 Mei ini. Sebelum ini, Pengerusi Pakatan Rakyat Selangor Tan Sri Khalid Ibrahim berkata risikan mereka mendapati UMNO telah membawa masuk pengundi luar khususnya dari Sabah menggunakan pengangkutan udara. Bagaimanapun, Khalid yang juga Menteri Besar berkata kumpulan itu tidak didaratkan di lokasi biasa di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dan lapangan terbang Kamang Murah LCCT. Dan kita mendapat maklumat sekarang ini ada rombongan daripada Sabah dan Sarawak dipindahkan melalui kapal terbang sedang berlangsung sekarang ini sehingga 4 akhir bulan Mei. Dan siang tadi seorang kawan saya pilot Mas, dia maklumkan memang betul tuan-tuan, memang betul ada beberapa kapal terbang Firefly yang telah dibuk untuk penerbangan khas ini sehingga kan dipesan kepada pilot tak boleh ambil gambar dan tak boleh beritahu siapa penumpangnya tuan-tuan. Yang sahaja dahulu, kami akan bawakan lagi lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesediaan anda bersama kami.